Okey, kat sini saya nak terangkan anda kenapa selalu masuk di setiap pagi termenung. Tak berjalan kadang-kadang sampai 5 minit, 10 minit, sampai setengah jam. Kat mana puncanya? Kan ini saya tunjuk pada anda punca utama yang menyebabkan masuk di tak jalan setiap pagi. Kam. Ini bahagian forward clutch dia. Terdapat dia punya piston dan dalam ni ada dia punya seal. Okey, kita buka dia punya seal. Ya, seal dia. Nampak tak seal dia dah keras? Okey. Sini anda tengok. Seal dah mulai keras, dah rapuh dah pun. Dah boleh dipatah-patahkan. Inilah penyebab utama setiap pagi masuk di tak jalan, termenung, kena tunggu setengah jam baru kereta boleh bergerak. Macam mana keadaan seal jika baru? Ini seal baru, ini seal lama. Seal baru keadaan macam ni. Boleh anjalan lagi, masih ada anjalan. Kat sinilah kunci utamanya. Jadi sekiranya anda ada mengalami masalah sedemikian, Nissan, Rodoa ataupun model-model Toyota, biasa berlaku masalah ni. Jika awalan kerosakan ni, anda boleh gunakan transmission treatment JV Autoloop. Cuba transmission treatment JV Autoloop untuk melembutkan balik getah-getah yang telah keras ni. Tapi sekiranya getah ni dalam keadaan 60%, insyaAllah masih boleh dirawat dengan menggunakan transmission treatment JV Autoloop. Anda boleh dapatkan produk ini di semua ejen dan stokis saya yang berdekatan dengan kediaman anda. Okey, anda boleh cuba dan anda boleh rasai perbezaannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.